يا سر، الحمد لله يا سر. Jadi insya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Jadi insyaallah malam ni kita sudah masuk kepada sesi yang kedua, iaitu pada membicarakan bedah kitab Ittijahat Hadithiyah karangan Syekh Said Mahmud Said Mamduh. Dan pada malam ini insyaallah kita akan membincangkan topik yang cukup menarik, iaitu kitab Ittijahat Hadithiyah tetapi pada pecahan perbahasan aliran sufi. Jika minggu lepas kita sudah membicarakan tentang aliran Salafi kontemporari, maka minggu ini kita akan membicarakan pula tentang aliran Sufi. Jadi insyaAllah masa untuk malam ini kita akan seperti biasa akan berlangsung sehingga 10.30, dan selepas 10.30 barulah kita mulakan sesi soal jawab. Jadi saya mengharapkan sebelum tempoh 10.30 tidak ada apa-apa gangguan terbuka mic ataupun terbuka kamera. Okey. Jadi itu sahaja, insyaAllah Ustaz, kita akan mulakan perbincangan kita malam ini. Apa sebenarnya keistimewaan aliran Sufi dalam hadis? Ini sebenarnya agak menarik Ustaz bila kita nak bercakap tentang Sufi yang terintegrasi dengan hadis. Dan saya dengar-dengar Ustaz dia malam ni mungkin ada perbahasan tentang Sadah Umari yang sangat masyhur dengan mereka itu Sufi dan mereka itu juga muhaddis. Jadi dipersilakan kepada Ustaz Tariq kita untuk memulakan bedah kitabnya. Falyatafaddal. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani wa yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Thumma amma ba'd. Terima kasih al-fadil tuan pengerusi majlis, para asatidah yang dikasihi sekalian, para sahabat-sahabat yang turut bersama dengan kita pada malam ini. Alhamdulillah, pertamanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas kesempatan yang diberikan pada malam ini untuk kita saling bertukar pandangan, untuk kita berusaha untuk meluaskan lagi ufuk pemikiran dengan menambah maklumat dan pengetahuan di dalam bidang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi seperti yang disebut oleh tuan pengerusi majlis tadi kan, bahawasanya topik kita pada malam ini juga adalah satu topik yang sangat menarik dan sebenarnya ia memerlukan kepada satu penjelasan pencerahan yang luas. Ya, satu kajian yang cukup detail untuk membuktikan tentang hakikat hubungan ilmu tasawuf itu dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk kita membuktikan secara ilmiah betapa rapatnya, dekatnya, terikatnya as-sunnah itu dengan aliran tasawuf. Ya. Jadi nak tak nak setiap daripada kita perlu memahami, mengkaji bagaimana ulama tasawuf ini pada hakikatnya mereka adalah orang yang sangat mengambil berat dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Sebelum kita nak tengok tentang tokoh-tokoh hadis yang disebut dalam kitab Al-Ittijahat Al-Hadithiyah ini, seperti biasa saya nak membuat satu mukadimah yang secara ringkaslah. Kali ini saya bawa mukadimah ringkas saja.
Ya. Okey. Ada orang Korea ke masuk dalam geng kita ni? Macam ada. Okey, tak apa. Ada. Okey. Sahabat-sahabat yang dikasih sekalian, pertama sekali berkenaan dengan tasawuf itu sendiri ya. Saya rasa sedia faham lah. Yang ramai ada bersama dengan kita ni para ustaz-ustaz. Kita faham bahawasanya ilmu tasawuf ataupun aliran tasawuf itu bukan satu aliran yang baru timbul beberapa kurun yang lepas. Ya, kalau kita bahaskan pada pertemuan sebelum ni, manhaj ataupun aliran salafi. Semua daripada kita tahu, aliran salafi adalah satu aliran yang baru muncul beberapa kurun yang lepas. Ya, dan menjadi kuat bermula daripada zaman Muhammad bin Abdul Wahab dengan menggunakan kuasa, dengan menggunakan undang-undang dan sebagainya, akhirnya tersebar kepahaman ataupun manhaj salafi ini ke seluruh dunia. Ke peringkat pada hari ini, kita tengok manhaj ini begitu meriah di seluruh dunia, termasuk di negara kita. Tapi kalau kita go back balik, kita throwback balik zaman-zaman Muhammad Abdul Wahab tak muncul lagi, zaman itu apa yang dikatakan sebagai salafi ke wahabi ke tak muncul. Walaupun benih-benihnya ditanam pada kurun ke-6 dulu. Oleh Syekh Ibn Taymiyah. Tapi sebelum zaman Syekh Ibn Taymiyah, apa yang digempar-gempurkan pada zaman ini dengan dikatakan manhaj salafi, manhaj salafi, itu tidak pernah wujud sama sekali pada zaman sebelum Syekh Ibn Taymiyah. Jadi manhaj salafi yang kita kenal ni, dia muncul pada akhir-akhir inilah. Ya. Berbeza dengan manhaj ataupun aliran tasawuf. Selayaknya kita tak payah nak compare dua ni sebab beza dia langit dengan bumi. Tapi just kita nak tengok daripada sudut bilakah munculnya aliran salafi dan bilakah munculnya aliran tasawuf. Maka kita akan tengok satu perbezaan yang sangat ketara. Manhaj tasawuf ini bila wujudnya tuan-tuan dan puan-puan? Soalan ini pernah ditanyakan kepada seorang ulama, nama dia Sayyidi Muhammad bin Siddiq Al-Ghumari. Sayyidi Muhammad bin Siddiq Al-Ghumari yang merupakan ayahanda kepada para Sadah Al-Ghumari. Ayahanda kepada Sayyid Ahmad, Sayyid Abdullah, Sayyid Abdul Aziz. Mereka tu semuanya bin Muhammad bin Siddiq. Ya, ayah mereka nama dia Sayyidi Muhammad bin Siddiq. Yang merupakan seorang ulama mutafannin wal muttali'. Mereka, beliau Sayyidi Muhammad bin Siddiq adalah seorang khalifah tariqah, sahibuz zawiyah, mempunyai zawiyah tarekat mereka sendiri, seorang yang sangat hebat dalam bidang tasawuf. Pada masa yang sama, beliau adalah jaguh dalam ilmu, pelbagai jenis ilmu seperti ilmu fiqh muqaran, ilmu tafsir, ilmu usulul fiqh, ilmu al-lughah arabiyah, ilmu tarikh. Beliau seorang yang sangat hebat. Kita tengok ramai yang puji Sidi Muhammad bin Siddiq. Ya, kita katakan inilah seorang sufi yang sejati. Di samping beliau adalah seorang ulama besar dalam bidang tasawuf. Bahkan beliau mempunyai karamah-karamah yang hebat. Di samping itu, beliau juga adalah seorang ulama syariat yang menguasai pelbagai cabang ilmu. Baik. Jadi ditanyakan kepada beliau ni, Sidi Muhammad ni, ditanyakan, bilakah tasawuf itu diasaskan? Dan siapakah yang mengasaskan tasawuf ini? Maka jawapan beliau yang sangat bagus. Beliau kata, tasawuf itu diasaskan melalui wahyu daripada langit, menerusi Al-Quran dan juga As-Sunnah. Dan tasawuf itu diasaskan pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini jawapan beliau ni. Jawapan beliau ni kita boleh jumpa dalam kitab Husnul Talattuf fi Bayan Wujub Suluki Tasawuf karangan Sayyidi Abdullah bin Siddiq Al-Ghumari. Pada akhir kitab ini beliau ada buat mulhaq. Mulhaq tentang fatwa ayahandanya Sidi Muhammad yang menegaskan bahawasanya tasawuf itu mula wujudnya, mula diasaskan itu pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan diasaskan melalui Al-Quran dan juga As-Sunnah. Dan tidaklah dinisbahkan tasawuf itu kepada Imam Junayd al-Baghdadi
kecuali daripada sudut beliau yang menyusun tasawuf itu menjadi satu disiplin ilmu. Beliau yang menonjolkan tasawuf itu sebagai satu disiplin ilmu, memberikan mustalahat-mustalahat, mengasingkan tasawuf itu menjadi satu subjek, satu ilmu, satu aliran. Tinggal lagi asal-usul ilmu, asal-usul aliran itu adalah pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu kita kena faham dululah bila kita nak faham tentang manhaj, manhaj tasawuf ni, ya. Sebab itu kita tidak pelik apabila para ulama tasawuf itu terdiri daripada ulama-ulama mutaqaddimin. Ulama mutaqaddimin, tuan-tuan dan puan-puan, yang terdiri daripada kurun pertama, kurun kedua, kurun ketiga, kurun keempat, kurun kelima sampailah zaman sekarang. Kurun pertama, kurun kedua ni kita boleh tengok begitu ramai rijal-rijal hadis, perawi-perawi hadis, mereka ini ada hubung kait dengan ilmu tasawuf. Ya, saya tengok ada satu kajian mereka menyenaraikan perawi-perawi hadis daripada kalangan ahli tasawuf. Ya, dia selongkar mungkin Taqribut Tahzib ke ataupun Tahzibut Tahzib ke. Tu. Dikeluarkan semua perawi-perawi yang di belakang mereka tu ada sebut nama dia tu As-Sufi. Contohnya di sini perawi-perawi yang mempunyai gelaran Al-Sufi, Ibrahim bin Yusuf As-Sufi, Ahmad bin Ibrahim As-Sufi, Ahmad bin Abi Khalaf As-Sufi, Ahmad bin Abi Mansur As-Sufi, ya, ada lebih kurang 31 orang yang dilabelkan dengan label As-Sufi dalam kitab Rijal. Dan saya yakin 31 itu bukan final. Masih kalau kita cari ada lagi ke perawi-perawi hadis. Ini perawi-perawi hadis, ya. Daripada ulama, daripada kurun 1, 2, 3. Perawi-perawi hadis daripada kurun 1, 2, 3 yang ada title Sufi di belakang. Maksudnya mereka ni ahli tasawuf. Ya. Daripada ni, daripada kita Rijal. Dan begitu juga, begitu ramai juga perawi-perawi yang diberi label sebagai Az-Zahid. Mereka yang mendapat title Az-Zahid, lebih kurang 26 orang perawi yang disenaraikan. Maksudnya apa? Maksudnya adalah aliran tasawuf itu telah bermula daripada zaman Nabi SAW. Maka ramailah daripada kurun pertama, kurun kedua, kurun ketiga yang ada intisab dengan tasawuf itu. Sehingga peringkat nama mereka itu masyhur dengan nisbah As-Sufi. Ya, okay. Jadi sampailah pada kurun keempat dan kurun kelima, muncullah ulama-ulama yang terkenal. Ya, ulama-ulama terkenal dalam bidang tasawuf ini sepertilah, ya, Al-Imam Abu Nu'aim Al-Asbahani, pengarang kitab Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya, Imam Khatib Al-Baghdadi, Imam Hakim Al-Tirmidhi, Imam Abdul Rahman As-Sulami, pengarang kitab Al-Arba'in As-Sufiyah, ya, Imam As-Sulami. Kemudian daripada kalangan mutaakhirin itu dah ramai dah. Ya, ramai dah ulama-ulama tasawuf yang bergelumang dengan ilmu hadis. Ataupun ulama hadis yang bergelumang dengan ilmu tasawuf, ramai dah. Imam Suyuti-nya, Al-Imam Iraqi-nya, Al-Imam Sakhawi-nya, Al-Imam Abdul Rauf Al-Munawi-nya, Al-Imam Murtada Zabidi-nya, Al-Imam Ibn Qasim Qutul Bugha. Kemudian mutaakhir lagi, kita tengok ada aliran-aliran yang hebat-hebat yang muncul dalam bilang hadis ini yang mempunyai alaqah yang kuat dengan tasawuf, seperti madrasah ulama Dioband yang mempunyai alaqah yang kuat dengan manhaj tasawuf, seperti Maulana Zakaria Kandalawi, Maulana Anwar Shah Al-Kashmiri, Maulana Idris Al-Kandalawi. Mereka semua ini adalah golongan-golongan ahli tasawuf daripada tarikat Qadiriyah ataupun tarikat Jishtiyah. Kemudian datang pula Madrasah Al-Ghumari. Semuanya adalah jago-jago ahli tasawuf bidang ahli tasawuf daripada tarikat Syazuliyah. Kemudian ramai juga ulama' daripada tarikat-tarikat lain seperti tarikat Tijaniyah, Syekh Muhammad Hafiz Tijani daripada Mesir, daripada Syekh Muhammad Al-Hujuji daripada Morocco,
Jadi maksudnya bukan sedikit ulama tasawuf yang mereka bergelumang dengan ilmu hadis pada hakikatnya. Tinggal lagi mungkin tidak ada satu iltifat ataupun satu tanbih yang menarik perhatian kita untuk memerhatikan perkara ini. Iaitu manhaj tasawuf itu sebenarnya sangat kuat terikat dengan ilmu hadis. Sahabat-sahabat, saya bukan nak cerita pada malam ni tentang manhaj tasawuf tu. Tinggal lagi saya tertarik dengan satu kisah yang saya pernah dengar daripada guru saya dan disebut dalam kitab-kitab, iaitu kisah yang berlaku pada zaman Imam Junaid al-Baghdadi. Imam Junaid Baghdadi, beliau berguru dengan bapa saudaranya ataupun pakcinya Imam Sidi As-Saqati. Imam Sidi As-Saqati adalah pakcik kepada Imam Junaid Al-Baghdadi, guru kepada Imam Junaid Baghdadi. Ketika beliau Imam Sidi As-Saqati itu hampir-hampir mangkat ataupun hampir-hampir meninggal, Imam Junaid bertanya kepada Imam Sidi As-Saqati, "Kalaulah kamu ditakdirkan kamu meninggal, maka dengan siapakah selayaknya saya pergi menuntut ilmu?" Maka Imam Sidi As-Saqati menyatakan, "Pergilah mengaji dengan Imam Al-Harith Al-Muhasibi." Imam Harith Al-Muhasibi adalah seorang ahlul hadis, seorang ulama hadis, seorang perawi hadis lagi. Maka Imam Junaid agak terkejut kerana beliau berguru dengan Imam Sidi As-Saqati itu manhaj ahli sufi. Maka Imam Junaid tanya, "Kenapa hantar saya kepada seorang ahlul hadis? Sedangkan saya nak belajar ilmu tasawuf." Maka kata Imam Sidi As-Saqati ini kepada Imam Junaid Baghdadi, beliau kata, kata-kata beliau yang lebih kurang bunyinya, "Kun muhaddisan sufiyan, wala takun sufiyan muhaddisan." Kan? Para ustaz-ustaz boleh faham kot ayat yang saya sebut ni. "Kun muhaddisan sufiyan wala takun sufiyan muhaddisan." Maksudnya apa? Maksudnya, wahai Junaid, jadilah muhaddis yang sufi, janganlah jadi sufi yang muhaddis. Oh, apa beza pula dua ni kan? Bunyi macam lebih kurang sama. Saya pernah tanya ayat ni kepada beberapa orang guru saya, maka penjelasan mereka menyatakan, jadilah seseorang yang mendahulukan hadis lebih daripada tasawuf. Jangan jadi seseorang yang mendahulukan tasawuf lebih daripada hadis. Itu maksudnya kun muhaddisan sufiyan wala takun sufiyan muhaddisan. Ya, kata-kata ini sangat bagus sekiranya kita boleh renung. Ya. Baik, sahabat-sahabat, kita tengok ya beberapa orang ulama hadis yang disebut oleh Syekh Mahmud Syekh Mamduh dalam kitab beliau Al-Ittijihat Al-Hadithiyah. Bagi orang yang dah selak ataupun dah belik kitab Ittijihat ini, mereka akan mendapati lebih kurang ada ramai jugalah ya ulama hadis dalam kitab ni. Maksudnya ulama hadis pada kurun ke-14 ini yang ramai daripada mereka yang ada taluk alaqah dengan manhaj tasawuf. Secara sekilas pandang, saya sebutkan beberapa orang ulama hadis yang sufi ya, yang disebut nama mereka dalam kitab Ittijihat Hadithiyah. Yang pertama sekali adalah seorang yang bernama Al-Allamah Syekh Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Hujuji. Syekh Muhammad Al-Hujuji, ya. Peliknya, beliau ni seorang ulama besar bidang hadis. Saya tengok kitab-kitab yang beliau karang ni, Masya Allah, Tabarakallah. Kitab-kitab yang saya rasa cukup hebat. Saya sebutkan beberapa kitab dia, ya. Bughyatus Sa'il fi takhrij ahadis syama'il. Beliau mentakhrijkan hadis-hadis dalam kitab Syama'il Muhammadiyah. Okey. Tadhkiratul Mustarshidin bi syarhi kitab ad-du'afa wal matrukin. Beliau mensyarahkan kitab ad-du'afa wal matrukin karangan Imam An-Nasa'i. Maksudnya beliau mensyarahkan kitab Rijal. Rijal ad-du'afa wal matrukin Imam Nasa'i punya. Tarqiyatu himmatit talibin fi syarhi kitab ad-du'afa wal matrukin Imam Bukhari.
Imam Bukhari pun ada kitab Du'afa wal Mutrukin, disyarahkan oleh Syekh ni, iaitu Syekh Muhammad Al-Hujuji. Idraqul Qasdil wal Maram bi syarhi Musnad Ad-Darimi Al-Hafidhul Imam fi 8 mujalladat. Beliau mensyarahkan Sunan Ad-Darimi dalam 8 jilid. Sulalatul Safa, Sulafatul Safa fi Tarajim Rijalul Shifa. Beliau membuat tarajim untuk rijal kitab Al-Shifa. Maksudnya kitab Al-Shifa Imam Qadhi Iyad. Kitab Al-Shifa fi Ta'rif Hukuk Al-Mustafa, dalam itu kan hadis-hadis didatangkan sebagainya musnadah, ada rijal-rijal dia kan. Beliau membuat tarajim ke atas rijal-rijal kitab Al-Shifa. Banyaklah ya. Nuzhatul Azhan fi syarih kitab Al-Munfaridat Wal-Wihdan Imam Muslim bin Al-Hajjaj. Jadi bila kita tengok kitab-kitab ni kan, kitab-kitab yang sangat sangat rare dan sangat besar kedudukan dia dalam bidang ilmu hadis. Tapi kenapa kita tak jarang kita mendengar nama beliau ni, nama Sidi Muhammad Al-Hujuji ini? Persoalan itu timbullah. Beliau ni, tuan-tuan dan puan-puan, berasal daripada Morocco. Berasal daripada Morocco, beliau ini tarekat dengan tarekat At-Tijaniyah. Dan beliau juga banyak kitab-kitab karangan dalam bidang tasawuf mengikut masyrab tariqah At-Tijaniyah. Saya sebelum Syekh Mahmud nak karang kitab beliau ni, ketika beliau sedang karang kitab beliau ni, beliau tengah tulis tentang Syekh Muhammad Al-Hujuji ni. Maka Syekh Mahmud masa tu nak cari beberapa kitab-kitab karangan Syekh Muhammad Al-Hujuji. Di antaranya kitab Sulafatul Safa fi Tarajim Rijalul Shifa. Jadi Syekh Mahmud minta saya pergi jumpa dengan seorang lagi ulama hadis di Mesir, ulama hadis yang terkenal. Kalau saya sebut nama, saya rasa majoriti kenal. Beliau juga daripada tarekat Tijaniyah. Syekh Mahmud minta saya pergi tanya, Syekh hadis ni ada tak simpan mana-mana kitab-kitab Syekh Muhammad Al-Hujuji? Sebab Syekh Hujuji Tijani dan Syekh yang ni pun Tijani juga. Jadi Syekh Mahmud anggaplah mungkin dia ada simpan kitab-kitab Syekh Muhammad Hujuji sebab sama-sama geng tarekat Tijani. Okey? Saya pun pergi jumpa Syekh ni. Saya pun sebutlah ni, kitab Sulafatul Safa apa semua. Jadi Syekh tu kata, semua kitab yang kau sebut ni, satu pun aku tak pernah dengar. Tak pernah dengar nama-nama kitab tu. Tapi Syekh Muhammad Hujuji saya pernah dengar, dia kata. Tapi baru saya tahu yang dia ada kitab-kitab yang begitu banyak tentang dalam bidang ilmu hadis. Ini nak bagi tahu bahawasanya Syekh Muhammad Al-Hujuji seorang ulama tasawuf tarekat Tijaniyah, tapi beliau sangat jarang dikenali oleh even ulama hadis yang lain. Ha? Jadi saya tengok salah satu sumbangan besar kitab Ittijahat Hadithiyah karangan Syekh Mahmud adalah Syekh Mahmud berjaya memperkenalkan ramai ulama-ulama hadis yang tidak pernah dikenali sebelum ini. Kalau kita buka ni, Ittijahat Hadithiyah ni, kita akan jumpa, walaupunlah kalau kita ini memang seorang yang muhtam dengan ilmu hadis, kalau ini kita ni student PhD bidang hadis sekalipun, bila buka kita baca Ittijahat Hadithiyah ni, kita akan jumpa ramai sangat ulama yang sebelum ini kita tak pernah dengar. Salah seorangnya ni, Syekh yang saya tengah sebut ni, Syekh Muhammad Al-Hujuji. Jadi dalam kitab ni, Syekh Mahmud membawakan beberapa kitab-kitab beliau lah. Lalu dikaji kitab beliau ini dengan kajian yang cukup mendalam. Antara kitab yang Syekh Mahmud kaji ini adalah kitab takhrij beliau terhadap Musnadus Syihab. Ya? Kan? Bila baca kitab-kitab kajian Syekh Mahmud ni, Masya Allah, Tabarakallah, sangat detail. Ya? Dan saya pun rasanya tidaklah dapat menyebut apa pandangan-pandangan Syekh Mahmud terhadap Syekh Muhammad Hujuji ini. Tinggal lagi satu konklusi yang Syekh Mahmud buat dekat khatimah bab Syekh Muhammad Al-Hujuji. Khatimah ni, Syekh Mahmud kata Syekh Muhammad Syekh Hujuji ini banyak bertaklid dengan hukum ulama lain. Syekh Muhammad Hujuji banyak menukilkan sahaja hukum-hukum hadis daripada ulama lain. Seperti Syekh Hujuji banyak nukil daripada Imam Suyuti, Imam Al-Munawi, daripada ulama-ulama lainlah. Jadi kalau kita kata Imam Suyuti kalau tersilap dalam hukum ni, maka automatik Syekh Hujuji pun tersilap.
sebab beliau banyak bertaklid dengan ulama lain di dalam kajian hadis beliau. Di samping itu banyaklah kajian-kajian beliau yang kita tidak nafikan. Tapi salah satu konklusi yang Syekh Mahmud buat tentang Syekh Muhammad Al-Hujuji ini, salah satunya adalah ni, beliau banyak nukil sahaja hukum, ya, menukilkan hukum sahaja. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, kalau di antara kita siapa-siapa di sini yang mungkin bertarikat Tijani, mungkin bolehlah membuat satu kajian, ya, kajian yang sangat bagus tentang Juhud Al-Hadithiyah anda Syekh Muhammad Al-Hujuji, manhaj beliau di dalam kitab At-Tarajim Kitab Al-Shifa, tentang syarah beliau Musnad Ad-Darimi, ya. Ya, banyak, masya-Allah tabarakallah. Baik, itu tokoh pertama yang disebut dikaji oleh Syekh Mahmud dalam kitab Itijah Hadithiyah, seorang ulama tarekat Tijaniyah yang mempunyai kitab-kitab hadis yang bagi kita sangat hebat, sangat bagus. Baik, itu yang pertama, eh. Yang kedua, di dalam kitab ini juga Syekh Mahmud mengkaji tentang antara ulama tasawuf lain dalam kitab ni adalah Sayyidi Syekh ni Sayyid Muhammad bin Ja'far Al-Kittani. Sayyidi Muhammad bin Ja'far Al-Kittani. Sayyidi Muhammad bin Ja'far Al-Kittani juga ulama'nya asal daripada Morocco. Kita sedia maklum bahawa keluarga Al-Kittani adalah keluarga Ahlul Bait daripada keturunan Sayyidina Hasan. Dan keluarga kita ni juga adalah keluarga tarikat, dan dia adalah salah satu cabang daripada tarikat Syazuliyah. At-Tariqah Al-Kittaniyah Al-Syazuliyah. Jadi beliau juga, mereka juga adalah golongan ilmu tasawuf. Dan ramai daripada keluarga kita ini yang menjadi ulama hadis. Yang paling hebat dalam tarikat ini adalah Sayyidi Muhammad bin Ja'far Al-Kittani. Kalau kita sebut saja Sayyid Muhammad bin Ja'far Al-Kittani, ada satu kitab ni yang kita confirm akan teringat kitab ni, iaitu kitab Ar-Risalah Al-Mustatrifah. Kitab Ar-Risalah Al-Mustatrifah, di mana dalam kitab ini Sayyid Muhammad bin Ja'far Al-Kittani menghimpunkan kitab-kitab hadis daripada pelbagai judul dan pelbagai tajuk yang berbeza. Kalau kita nak cari nama-nama kitab hadis, maka kitab Risalah Mustatrifah adalah kitab pertama yang kita akan cari. Okay, banyak lagi kitab-kitab karangan Sayyidi Muhammad bin Ja'far Al-Kittani. Antaranya Is'afur Raghib As-Sabiq bi khabari wiladati khairil anbiya wa sayyidil khalaiq. Satu kitab yang berkenaan dengan peristiwa Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Qasd wal Muram bi bayan ma tanfiru minhu al malaikatul kiram. Oh, ini satu kitab yang sangat bagus, tuan-tuan, ya. Saya rasa kalau cari kat Google ada. Beliau menghimpunkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebut golongan yang ditinggalkan oleh para malaikat. Hadis-hadis tentang golongan yang tidak disukai oleh golongan malaikat. Contoh dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, rumah yang dalam itu ada bola anjing nescaya tidak akan dimasuki oleh malaikat. Rumah yang dalam itu ada surah, ada gambar. Ha? Rumah itu tidak akan dimasuki oleh malaikat. Orang yang suka bau mulut dia busuk, contohnya makan bawang putih. Ya, kan dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, barang siapa makan bawang putih, maka jangan mendekati masjid kami ini, kerana sesungguhnya malaikat itu apa kata orang, malaikat itu terganggu dengan bau mulut yang busuk. Itu hadis-hadis tu. Ya, hadis-hadis tentang golongan yang ditinggalkan oleh malaikat, itu dikumpulkan dalam kitab ni. Dan kita tahu ni 3-4 golongan je yang kena tinggalkan dengan malaikat, kan. Tapi dalam hadis tu ada lebih kurang 26-27 golongan. Satu-satu kitab yang sangat bagus lah, ya. Kemudian di antara kitab juga, kitab beliau juga adalah Ad-Di'amah Fi Ahkam Sunnatil Ibamah, tentang hukum memakai serban. 40 hadithan fi fadail Ahlil Bait alaihi salam. Jadi itu antara, banyak lagi kitab-kitab beliau, ya, yang beliau karang, Syed Muhammad bin Ja'far Al-Kittani. Dan di dalam kitab ini Syed Mahmud mengkaji tentang kitab Ar-Risalah Al-Mustatrifah,
dan juga satu lagi kitab yang lain yang bertajuk Nazmul Mutanasir min al hadis al mutawatir. Sayyid Muhammad bin Jaafar Kitani ada satu kitab tajuk dia Nazmul Mutanasir min al hadis al mutawatir. Beliau menghimpunkan hadis-hadis yang mutawatir. Sahabat-sahabat yang dikasihi, kita nanti boleh senaraikan ulama-ulama yang pernah mengarang kitab dalam bab hadis-hadis mutawatir. Bermula daripada Imam Suyuti, bermula daripada Syed Muhammad bin Jaafar Al-Kittani, kemudian Syed Abdul Aziz Al-Ghumari, ada lebih kurang 5 atau 6 ulama pernah mengarang kitab tentang hadis-hadis mutawatir. Ya, salah seorangnya Syed Muhammad bin Jaafar Al-Kittani. Tinggal lagi dalam kitab ini beliau meletakkan kedudukan mutawatir kepada beberapa hadis, sedangkan hadis itu setelah dikaji bukanlah mutawatir pun, tahamnya sahih sahaja. Perkara ini ada beberapa hadis yang dikritik lah, ya, yang dikritik oleh Syed Ahmad Al-Ghumari dalam kitab beliau. Beliau ada beberapa hadis yang beliau tak setuju bahawa hadis itu mutawatir dalam kitab Nazmul Mutawatir ini. Jadi ulama kedua, tuan-tuan dan puan-puan, ulama tasawuf yang kedua yang disebut dalam kitab Itijah Hadisnya ni Sayyidi Muhammad bin Jaafar kita ni. Sahabat-sahabat, saya cuba fokuskan tentang manhaj seorang saja ulama tasawuf yang sangat hebat dalam bidang hadis. Walaupun dalam kitab ni ramai ulama tasawuf yang dikaji oleh Syekh Mahmud, contohnya Al-Hujuji tadi, Al-Kitani dalam kitab ni ada 2 orang, Muhammad bin Jaafar Al-Kitani dengan seorang lagi Syed Abdul Hayy Al-Kitani. 2 orang ya. Syed Abdul Hayy Al-Kitani mungkin nama beliau masyhur. Ya, kita mungkin pernah dengar. Kemudian ulama lain juga daripada aliran ulama Dioband, mereka juga adalah ulama tasawuf seperti Maulana Zakaria Kandalawi. Saya pada asalnya saya nak bentang tentang Sidi Muhammad, Sidi Maulana Zakaria Kandalawi. Tinggal lagi saya dimaklumkan nanti ada satu pembentangan khusus tentang madrasah ulama Dioband. Dalam madrasah Dioband ni nak tak nak mesti kena bahas tentang Maulana Zakaria jugalah. Jadi saya memilih untuk tak bentang tentang Maulana Zakaria supaya nanti orang lain akan bentang tentang Maulana Zakaria Kandalawi. Kemudian ulama hadis, ulama tasawuf yang lain disebut dalam kitab Itijahat Syekh Yasin Al-Fadani, Habib Al-Aidrus dalam kitab Sabat yang masyhur dan lain-lain. Saya memfokuskan seorang ulama saja yang saya nak bentang kepada sahabat-sahabat semua, seorang ulama muhaddis yang hebat. Pada masa yang sama, beliau seorang ulama tasawuf yang sangat hebat juga, iaitu Sayyid Abdul Aziz Al-Ghumari. Tadi pengerusi majlis ada sebut bahawa insya-Allah kita akan bahaskan pada malam ni tentang Madrasah Al-Ghumariyah. Madrasah Al-Ghumariyah, tuan-tuan dan puan-puan ya. Secara umum, Madrasah Ghumari ini ada 7 orang dalam tu. Syed Ahmad, Syed Abdullah, Syed Abdul Aziz, Syed Zamzami, Syed Ibrahim, Syed Hasan, Syed Abdul Hayy, ada 7 orang. Semuanya ulama belaka. Dan majoriti daripada 7 orang ini berkecimpung dalam ilmu hadis. Dan mereka mencapai satu level yang betul-betul hebat dalam bidang hadis. Syed Ahmad, tuan-tuan dan puan-puan, Syed Ahmad Al-Ghumari. Kalau saya mengambil masa 3 jam untuk membentangkan tentang Syed Ahmad seorang saja, 3 jam itu takkan cukup untuk kita tengok macam mana Syed Ahmad ni. Beliau seorang ulama sufi yang hebat dan beliau layak dilabelkan sebagai Al-Hafiz. Beliau, Syed Ahmad ini adalah ulama terakhir yang layak mendapat label Al-Hafiz. Dan tidak ada ulama setelah Syed Ahmad yang layak dapat level tu. Maka Syed Ahmad ini layak dipanggil sebagai Khatimatul Huffaz. Beliau hafiz yang terakhir. Kenapa kita anggap Syed Ahmad ini sebagai hafiz?
untuk kita kaji kitab-kitab dia, itu satu hal lah. Kalau kita kaji kitab-kitab dia, of course, automatic kita tahu level dia ni memang layak sampai kedudukan Syed Ahmad. Apa ni? Hafiz. Tapi cukuplah kalau kita tengok siapa orang yang meletakkan label Hafiz kepada Syed Ahmad ni. Yang meletakkan label Al-Hafiz kepada Syed Ahmad ni bukanlah saya ataupun ustaz-ustaz ataupun yang belajar PhD mana-mana, tak ada. Ulama yang meletakkan label Al-Hafiz kepada Syed Ahmad di antaranya adalah Al-Allama Al-Muhaqqiq Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah. Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah bila sebut nama Syed Ahmad, dia akan panggil Al-Hafiz Al-Sayyid Ahmad bin Siddiq Al-Ghumari. Kalau seorang ni saja iktiraf Syed Ahmad sebagai Al-Hafiz cukup dah. Sebab kita kenal kan siapa Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah. Kemudian termasuk yang mengiktiraf Syed Ahmad sebagai Al-Hafiz adalah adiknya sendiri Syed Abdullah Al-Ghumari. Dan ulama-ulama lain yang sezaman dengan Syed Ahmad ataupun yang setelah Syed Ahmad. Kalau kita peganglah kalam Syekh Abdul Fattah, Syed Abdullah Ghumari yang menganggap Syed Ahmad Al-Hafiz pun cukup. Saya cerita ni sebab apa? Sebab ada orang tak suka dengan Syed Ahmad. Dia tak setuju dengan beberapa pandangan Syed Ahmad dalam bab akidah. Khususnya dalam bab akidah Asy'ariyah. Jadi bila dia tak setuju dengan pandangan Syed Ahmad terhadap mazhab Asy'ariyah, dia kata Syed Ahmad ni tak layak menjadi Al-Hafiz. Dia cabut title Al-Hafiz daripada Syed Ahmad. Okay, dalam hal ni kita ada perbincangan lah. Kita ada perbincangan lah, ya. Kita ada hak untuk tidak bersetuju dengan pandangan Syed Ahmad dalam bab akidah. Tapi kita jadikan pandangan itu untuk sebab Syed Ahmad tak layak panggil Al-Hafiz, ha, itu tak jadi. Al-Hafiz ni satu title bilang hadis. Maka kita kena kaji bilang hadis. Kalau kita rasa Syed Ahmad ni tak reti ilmu hadis, baru kita boleh cabut Al-Hafiz tadi. Kalau Syed Ahmad ada pandangan yang kita tak setuju dalam bidang akidah, apa kena mengena dengan title Hafiz dia? Kan? Sebab tu saya menukilkan pandangan Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah, Syekh Abdullah Siddiq Al-Ghubari, Syekh Ali Jum'ah, Syekh Mahmud, Syekh Mamdu. Ulama zaman sekarang ni ramailah seolah-olah ittifak. Ulama Ahli Sunnah Al-Jamaah majoriti seolah-olah ittifak bahawa Syed Ahmad adalah khatimatul hufaz. Ya, untuk cerita tentang Syed Ahmad, tuan-tuan dan perempuan, kitab-kitab beliau, ya, mengambil masa yang panjang. Okey, secara ringkasnya pasal Syed Ahmad begitulah. Kemudian Syed Abdullah Al-Ghumari, Syed Abdullah bin Siddiq Al-Ghumari, nama yang begitu banyak meniti di dalam bibir-bibir kita. Ulama-ulama besar, sandaran kita pada Ahli Sunnah Al-Jamaah pada zaman ini, majoriti mereka adalah anak murid daripada Syed Abdullah Al-Ghumari. Zaman ini, tuan-tuan dan perempuan, kita bersandar dalam bidang hadis. Dengan Syekh Mahmud Syekh Mamdu ke, dengan Syekh Muhammad Awamah ke, mana-mana ulama hadis ni, kebanyakan daripada mereka ini adalah anak murid Syekh Abdullah Ghumari. Dalam banyak isu-isu kita bersandarkan kepada Syekh Ali Jum'ah, Syekh Jamal Faruq, Syekh Umar Kamil, Syekh siapa-siapa sebutlah. Ya, majoriti ulama-ulama sandaran kita pada zaman sekarang adalah mereka yang berintisab kepada Syed Abdullah Al-Ghumari daripada sudut anak muridnya. Jadi Syed Abdullah Al-Ghumari juga adalah seorang ulama hadis yang sangat hebat. Ya. Saya diberi peluang oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk saya mengkaji sikit saja juhud Syed Abdullah Al-Ghumari dalam bidang hadis. Saya tulis master saya, tajuk tesis master saya adalah Manhaj Naqdul Mutun 'inda Al-Allamah Syed Abdullah bin Siddiq Al-Ghumari. Jadi saya kaji tentang apa dia juhud Syed Abdullah Al-Ghumari dalam bidang hadis, bil khusus pada manhaj kritik matan. Jadi bila saya tulis tesis ini, kita nampaklah ya kedudukan Syed Abdullah Al-Ghumari dalam bidang hadis. Saya nak menukilkan satu saja. Satu poin saja untuk kita nak menampakkan kedudukan beliau dalam bidang hadis. Syed Abdullah bin Siddiq Al-Ghumari pernah menyatakan bahawasanya beliau kata pada zaman kontemporari ini, pada zaman kita ni, barang siapa yang menguasai
hadis-hadis dalam kitab Jami' As-Saghir Imam As-Suyuti. Al-Imam As-Suyuti ada kitab beliau yang terkenal Al-Jami' As-Saghir. Dalam itu ada lebih kurang 10,000 hadis. Ada lebih kurang 10,000 hadis. Sayyid Abdullah kata siapa yang menguasai kitab Jami' As-Saghir, hadis-hadis tersebut daripada sudut sanadnya, daripada sudut takhrijnya, daripada sudut hadisnya dan fiqhul hadisnya, maka layak dah dia dipanggil sebagai al-muhaddis. Jadi zaman sekarang siapa hafal kitab Jami' As-Saghir daripada segi matan, fiqhul hadis, sanad, takhrij, rijal apa semua, okey dah, boleh bagi dia title muhaddis dah. Ini kata Syed Abdullah Siddiq Umari. Dan Syed Abdullah bin Siddiq Umari menyatakan sesungguhnya saya telah menghafal keseluruhan hadis-hadis kitab Jami' As-Saghir daripada sudut rijalnya, daripada sudut sanadnya, daripada sudut takhrijnya dan daripada sudut fiqhul hadisnya. Jadi Syed Abdullah kata 10,000 hadis dalam Jami' As-Saghir itu ada dalam kepala saya. Bukan hanya daripada matannya. Kita kalau duduk hafal matan Jami' As-Saghir 10,000 hadis, mungkin kita boleh hafal. Kita boleh hafal mungkin dalam 5 tahun kita boleh selesai hafal 10,000 hadis dalam kitab Jami' As-Saghir Imam Suyuti. Tapi itu baru menghafal, tuan-tuan, menghafal matan baru. Bila kita nak hafal rijalnya? Bila kita nak tengok takhrijnya? Tapi Syed Abdullah kata keseluruhan hadis-hadis kitab Jami' As-Saghir daripada segi hafalan matannya, daripada pemahaman fiqhul hadisnya, daripada sanadnya, daripada takhrijnya, daripada rijalnya, semua dalam kepala saya, kata Syed Abdullah bin Siddiq Al-Umari. Itu satu. Kemudian, saya pernah mendengar daripada guru saya Syed Mahmud. Syed Mahmud kata, Syed Abdullah pernah beritahu Syed Mahmud bahawasanya keseluruhan hadis-hadis Kutubu Sittah juga telah dihafal oleh beliau. Ya, jadi Syed Abdullah menghafal hadis-hadis Kutubu Sittah. Kutubu Sittah yang masyhur. Dan juga beliau juga menghafal hadis-hadis dalam kitab Jami' As-Saghir. Saya pernah tanya kepada Syekh Mahmud, saya tanya, Syekh, macam mana Syed Abdullah Umari hafal hadis-hadis Kutubu Sittah dan Jami' As-Saghir? Macam mana cara dia berhafal? Adakah maksudnya dia buka kitab Sahih Bukhari, dia pun baca, dia hafal, dia ulang, dia baca, dia hafal, macam kita hafal Quran, ataupun macam kita hafal matan Alfiyah ke, matan Zubat ke, matan Najrumiyah ke? Macam tu ke Syed Abdullah hafal Kutubu Sittah dan Jami' As-Saghir? Maka jawapan Syekh Mahmud kata, tak, bukan cara macam tu. Hafalan yang dimaksudkan oleh Syed Abdullah Umari maksudnya likathratil ishtighal bihadihil ahadith. Kerana banyak sangat duk baca kitab-kitab Kutubu Sittah, duk mengkaji kitab Jami' As-Saghir ni. Banyak sangat membaca, mengkaji, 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 mengkaji. Banyak kali membaca, maka hadis itu melekat kepada kepala beliau dalam keadaan secara tidak langsung. Bukan hafal itu maksudnya macam menghafal Quran ataupun menghafal matan. Diulang, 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 diulang. Kita ulang matan Najrumiyah 10 kali pun 10 kali lupa juga. Kan? Bukan cara macam tu dia hafal. Dia terhafal secara tidak langsung kerana terlalu banyak ishtighal bihadihil kutub al-hadithiyah. Syed Abdullah kata, dia mengkhatamkan membaca kitab Jami' As-Saghir 3 kali. Dan kitab Jami' As-Saghir yang 10,000 hadis ni, dia khatam baca dengan kaji sanad, kaji matan, kaji takhrij tu, 3 kali dia khatam. Ya? Jadi 3 kali kalau dia khatam dengan cara yang tadqiq wa tahqiq macam tu, rasanya tak pelik lah 10,000 hadis tu ada dalam kepala dia. Ya? Kalau kita perasan, banyak hadis-hadis Syed Abdullah Umari yang beliau tulis kitab-kitab hadis, banyak hadis-hadis tu diambil daripada kitab Jami' As-Saghir. Kalau tuan-tuan perasan, contoh kitab Al-Arba'in As-Siddiqiyah dan Al-Arba'in Al-Ghumariyah, majoriti hadis-hadis tu daripada kitab Jami' As-Saghir. Syed Abdullah ada satu kitab tajuk dia ni. Apa ni? Al-Gharaib wal-Wihdan. Apa nama tajuk kitab tu, Syed Abdullah? Kami pernah baca kitab ni dengan Syed Muhammad. Jadi bila baca kitab ni, tengok banyak hadis-hadis tu ada dalam kitab Jami' As-Saghir. Dan kita boleh nampak lah
bahawa Said Abdullah memang menguasai sungguh hadis-hadis dalam Jami' Shaghir. Jadi at least 10,000 hadis dalam kepala Said Abdullah Umar. Itu kehebatan beliau dalam bidang hadis. Ya. Banyak lagi sudut-sudut yang kita boleh kupas. Ya. Said Abdullah mentakhrijkan hadis-hadis dalam banyak kitab-kitab. Takhrij kitab Minhaj Al-Baydawi, kitab Usulul Fiqh, takhrij hadis-hadis dalam kitab Lumak, Imam Syirazi. Takhrij kitab-kitab, kitab apa lagi? Banyak ya, banyak kitab-kitab yang Said Abdullah dah khidmat takhrij hadis-hadis tersebut. Itu tentang Said Abdullah bin Siddiq Al-Umari. Yang sebenarnya saya cuba nak fokus pada hari ini adalah tentang Said Abdul Aziz bin Siddiq Al-Umari. Sebab kitab tentang Said Ahmad dan tentang Said Abdullah, dua figur ni, dua tokoh ni, kita dah selalu dengar dah. Kalau kita ni jenis memang mengkaji bahan, kita akan jumpa banyak tesis orang dah, ulama' dah buat dah. Banyak kajian, tesis-tesis, master PhD ulama' dah buat tentang Said Ahmad, tentang Said Abdullah. Said Abdullah ni contohnya tuan-tuan, ada orang buat tesis PhD di Morocco ni, tajuk dia Juhud Said Abdullah fi ilmi tafsir. Satu tesis PhD kaji tentang Juhud Said Abdullah Umari bidang tafsir. Satu lagi tesis PhD orang buat, tajuk dia Juhud Said Abdullah fi ilmi fiqh wal fatwa. Tengok bidang fiqh dengan fatwa dengan usul fiqh Said Abdullah dah keluar dah satu tesis PhD, kajian PhD. Bidang tafsir dah keluar satu tesis. Bidang usul fiqh apa semua dah keluar satu tesis. Kehebatan Said Abdullah dalam bidang hadis dah keluar dah satu tesis master. Nah, bagi tahulah Said Abdullah ni memang mahalul bahth. Memang menjadi sandaran, menjadi tarkiz oleh ihtimam. Di level universiti sampailah di level masyayikh. Ha, begitu ramai ulama yang mengambil berat dengan kitab-kitab Said Abdullah Umari. Dan Said Ahmad tak payah cerita lah, ya, memang banyaklah ya, ramai ulama. Okey, tentang Said Abdul Aziz Al-Umari kita jarang dengar. Cuba kita cek kalau ustaz-ustaz kita ramai kat sini kan, ada maktabah. Cuba cek dalam maktabah kita berapa banyak kita Said Abdul Aziz Al-Umari dalam maktabah kita. Tak banyak ya. Eh? Kita Said Abdullah confirm ada lah. At least kita ada mausu'ah 19 jilid tu. Kita Said Ahmad mungkin ada jugalah. Banyak kita Said Ahmad mungkin kita dah ada. Tapi kita Said Abdul Aziz jarang sekali kita jumpa. Dan jarang sekali orang kenal. Ya, Said Abdul Aziz. Jadi pada malam ni, saya mungkin mengambil masa dalam 15 minit, 20 minit. Untuk membentangkan tentang kedudukan Said Abdul Aziz bin Siddiq Al-Umari dalam bidang hadis. Dan beliau, tuan-tuan dan perempuan, adalah seorang sufi yang cukup hebat. Ya? Seminit ya? Saya minta izin minum air sekejap. Seminit saja. Baik, sahabat-sahabat yang dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apabila kita membahaskan tentang ulama-ulama tasawuf yang berkecimpung dalam bidang hadis, kita dah sebutkan beberapa ulama tadi. Ya, mereka adalah ulama tasawuf pada masa yang sama muhaddithin seperti Syekh Muhammad Al-Hujuji, Syed Muhammad bin Ja'far Al-Kitani, Syed Abdul Hayy Al-Kitani, Maulana Zakaria Al-Kandarawi, Maulana Anwar Shah Al-Kashmiri, kemudian Sadah Al-Ghumari ini, Syed Ahmad, Syed Abdullah, Syed Abdul Aziz, Syed Ibrahim, Syed Hasan, semuanya lah. Perkara ini sangat penting untuk kita tahu, kita kenal. Sebabnya apa ya? Ya, sebabnya apa? Sebabnya adalah
Sebab tidak ramai ulama tasawuf pada zaman ini yang mereka bergelumang dengan ilmu hadis. Sahabat-sahabat, saya minta satu minit lagi ya. Ada sedikit teknikal. Satu minit saja. Sorry. Bismillahirrahmanirrahim. Minta maaf di atas technical tadi ya. Jadi sahabat-sahabat, sangat pentinglah untuk kita buat masa sekarang ini untuk mengenali ulama-ulama ni. Itu ulama-ulama yang mereka tu ahli tasawuf dan mereka juga adalah ulama hadis. Sebab mereka ni bila mereka melibatkan diri dalam ilmu hadis, maka otomatik banyak khidmat dan jasa yang mereka telah sumbang kepada ilmu tasawuf melalui dengan ilmu hadis ni. Contoh ya, saya sukalah untuk menarik perhatian sahabat-sahabat semua bahawasanya kita sering mendengar bahawasanya kitab-kitab tasawuf ini banyak dalam tu ada hadis-hadis maudhu'. Banyak kitab-kitab tasawuf ini ada hadis maudhu'. Untuk kita tengok adakah dakwaan ini benar ataupun salah, ini memerlukan kepada kajian lah. Ya. Seperti contohnya, ramailah yang menganggap kitab ni, kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Al-Ghazali. Dalam tu banyak hadis maudhu'. Kita ni, dalam satu keadaan, kita perlu mengkaji jugalah ya. Kita perlu mengkaji. Jangan percaya sangat cakap orang. Maksudnya kalau memang kitab itu ada hadis palsu dalam tu, ada hadis maudhu' dalam itu, maka nak tak nak, kita suka ataupun tidak, perlulah kita mengakui bahawa dalam kitab itu memang hadis, ada hadis palsu. Satu situasi yang berlaku adalah, ada kalanya bila kita dengar orang kata, kitab Ihya Ulumuddin ini ada hadis palsu.
Ada setengah orang menafikan. Kata mana ada hadis palsu dalam kitab Ihya Ulumuddin. Dia marah. Dia marah. Dia kata tak, Ihya Ulumuddin ni tak ada hadis palsu. Ya. Dia marah. Kita setuju. Lalas orang yang cakap tu kena label Wahabi. Wahabi lah tu. Ada ke patut dalam kitab Ihya Ulumuddin tu dia kata ada hadis palsu? Astaghfirullahalazim. Wahabi betul. Sahabat-sahabat, perkara ini perlu dinilai dengan ilmiah. Kita kena tengok apa sebenarnya pandangan ulama kita sendiri terhadap hadis-hadis dalam kitab Ihya Ulumuddin. Imam As-Subki dalam kitab Tabaqat Asy-Syafi'iyah dalam ni dalam terjemah Imam Al-Ghazali, panjang beliau menulis tentang Imam Al-Ghazali, memuji keilmuan Imam Al-Ghazali, khususnya tentang ilmu Imam Al-Ghazali dalam mazhab Syafi'i itu sendiri. Kitab-kitab Imam Al-Ghazali, Al-Khulasa, Al-Basit, Al-Wasit, ya, ayyadallahu al-madhhab bihabr ahsanallahu khalasa bibasit wa wasit wa wajiz wal khulasa. Jadi Imam Subki puji Imam Al-Ghazali. Tapi akhir terjemah Imam Al-Ghazali, Imam Subki sebut di sini, saya senarai kan, faslun, Imam Subki sebut ya, faslun jama'tu fihi jami'a ma fi kitab al-ihya min al-ahadith allati lam ajid laha isnada. Ini kata-kata Imam Subki, maka Imam Subki pun senaraikan hadis-hadis yang di sisi dia, di sisi beliau Imam Subki, hadis itu maudhu' ataupun tidak mempunyai sanad. Jadi bila Imam Subki kata hadis-hadis sekian-sekian ni ada yang maudhu' apa semua, adakah dianggap Imam Subki ini merendahkan kitab Ihya Ulumuddin atau bagaimana? Datang Imam Iraqi, sebelum tu lagi ya, sebelum tu lagi Imam Iraqi mentakhrijkan hadis-hadis dalam Ihya. Ada hadis-hadis Ihya yang Imam Iraqi sendiri kata maudhu' ataupun la asla lahu. Imam Az-Zabidi, ada juga hadis-hadis yang Imam Az-Zabidi kata hadis palsu, la asla lahu. Jadi menafikan kewujudan hadis palsu dalam kitab Ihya itu satu benda yang tak betul. Tak boleh nak nafikan sebab ada. Cuma isunya adalah bagaimana kita nak berinteraksi dengan kitab Ihya Ulumuddin yang dalam tu ada hadis palsu. Cara nak berinteraksi adalah sama seperti kita berinteraksi dengan mana-mana kitab lain yang dalam tu ada hadis palsu. Kalau kita beranggapan kitab tu kalau ada hadis palsu, kita tolak tepi, maka percayalah cakap saya, sahabat-sahabat, kosong mata bagi kita daripada kitab-kitab. Ya, kitab tafsir, saya nak contoh saja. Kitab tafsir, berapa banyak kitab-kitab tafsir dalam itu ada hadis-hadis palsu dan hadis Israiliyat? Kitab tafsir, okey. Kitab hadis sendiri, ada tak? Kitab hadis sendiri, dalam kitab hadis tu ada hadis palsu? Ada. Kitab hadis tu, dalam tu hadis palsu? Ada. Kita tafsir, kita hadis. Kita fiqah. Ada tak dalam kita fiqah disebut hadis palsu? Ada. Cuba tuan-tuan cari satu kitab, tajuk dia Al-Mi'yar. Fil ahadis. Al-Mi'yar. Fil ahadis al-da'ifati wal-mawdu'ati alati ishtashhadaha al-fuqaha fi kutubihim. Kitab Al-Mi'yar. Karangan ulama' ke kurun ke-8. Khatib, Imam Khatib Tibrizi kalau tak silap saya. Kitab Khatib Tibrizi. Kitab Al-Mi'yar. Maksudnya, beliau mengumpulkan hadis-hadis palsu dan daif dalam kitab-kitab fuqaha. Maksud saya tengah cerita ni tuan-tuan dan perempuan. Maksud saya adalah, dalam kitab tafsir ada juga hadis palsu. Dalam kitab hadis ada juga hadis palsu. Dalam kitab fiqah ada juga hadis palsu. Kenapa ada kalanya orang hanya menyatakan, oh dalam kitab tasawuf ni ada hadis palsu? Seolah-olah dia fokus kepada kitab tasawuf saja.
Jadi kembali kepada persoalan tadi, apa nak buat dengan kitab-kitab yang dalam tu kita tahu ada hadis palsu? Tuan-tuan, apa kita nak buat? Yang kita kena buat adalah seperti mana ulama-ulama kita dah buat lah. Bila Imam Iraqi tengok kitab Ihya Ulumuddin, dia kata ada hadis yang palsu ni. Dia buat apa? Beliau khidmat kitab Ihya Ulumuddin. Beliau khidmat kitab Ihya Ulumuddin, bukan khidmat yang mudah-mudah, khidmat besar. Beliau buat dua takhrij halal Ihya Ulumuddin. Satu takhrij yang kabir, tawil, tafsil, dengan satu takhrij yang mukhtasar. Beliau takhrijkan. Supaya apa? Supaya jangan kitab Ihya Ulumuddin itu ditinggalkan, dipinggirkan, dipulaukan dengan alasan dalam tu ada hadis palsu. Jangan. Faham tak? Kita ialah tak boleh ditinggalkan. Sebab apa? Sebab kedudukan kitab itu, kandungan kitab itu yang begitu hebat. Karangan Imam Al-Ghazali, Hujjatul Islam. Macam mana nak tinggalkan? Ada sikit kelemahan dalam kitab tu, contohnya ada hadis palsu. Okey, Imam Iraqi kata, dah, saya settle kan. Saya akan tampal kelemahan pada, saya akan tampal kelemahan yang kecil tu. Imam Iraqi pun tampal. Dengan juhud beliau mentakhrijkan hadis-hadis kitab Ihya. Tak cukup lagi juhud Imam Iraqi. Ada lagi lompong sikit-sikit. Datang Imam Zabidi, Imam Al-Murtadha Zabidi, Al-Hafiz Al-Kabir, minal mutaakhirin, mengarang kitab Ittihaf Sadatul Muttaqin. Di samping mensyarahkan Ihya Ulumuddin, beliau mentakhrijkan hadis. Ada hadis-hadis yang Imam Iraqi tak jumpa, la aslalahu, Imam Zabidi jumpa. Tengok macam mana para ulama berinteraksi dengan kitab-kitab yang dalam itu ada sikit-sikit hadis palsu. Kitab-kitab tafsir, tuan-tuan dan puan-puan, kebanyakan kitab tafsir telah ditakhrijkan oleh ulama. Tafsir Baydawi, tafsir An-Nasafi. Ha? Banyak kitab-kitab tafsir telah ditakhrijkan oleh ulama. Dah boleh beza dah mana palsu, mana tak palsu. Kitab tasawuf ni, banyak kitab tasawuf yang telah ditakhrijkan oleh para ulama. Saya bagi contoh tadi itu kitab Ihya Ulumuddin. Sebenarnya ramai sebenarnya ramai ulama yang mentakhrijkan kitab Ihya Ulumuddin ni. Imam Iraqi, kemudian ada seorang ulama besar nama dia Imam Ibnu Qasim Qutlubugha. Ya, Imam Qutlubugha. Qutlubugha ni seorang ulama daripada kurung ke-6. Seorang kibar ulama daripada mazhab Hanafi. Beliau juga mentakhrijkan kitab hadis-hadis Ihya Ulumuddin. Kemudian ada seorang ulama kontemporari yang beliau itu baru meninggal beberapa tahun yang lepas. Ya, mungkin 3-4 tahun yang lepas. Ya, bernama Maulana Habibullah Qurban. Maulana Habibullah Qurban Al-Mazahiri. Beliau ulama yang bermukim di kota Madinah. Dan beliau salah seorang anak murid Maulana Zakaria Kandalawi. Kami diberi rezeki melalui Syekh almarhum Syekh Husni Genting, kami ziarah Maulana Habibullah Qurban ni. Jadi do beristifadah dengan beliau. Sampai tu tanyalah, oh, Maulana sekarang ni mengarang kitab apa? Maka Maulana tu menjelaskan, dia kata kitab-kitab Ihya Ulumuddin, hadis-hadis Ihya Ulumuddin ni ada sebagainya telah ditakhrijkan Imam Iraqi, tapi ada hadis-hadis yang beliau tak jumpa sanadnya. Kemudian disambung oleh Imam Muzabidi, tapi ada lagi hadis-hadis yang beliau tak jumpa sanadnya. Maka sikit hadis-hadis yang tak berjaya ditakhrijkan oleh Imam Iraqi dan Imam Muzabidi, saya akan takhrijkan hadis-hadis tersebut, kata beliau. Ya. Jadi beliau mentakhrijkan juga hadis-hadis yang tidak ditakhrijkan oleh Imam Iraqi dan juga Imam Muzabidi. Tapi wallahu'alam lah, ya, beliau meninggal 3-4 tahun lepas. Tidak pastilah sama ada, adakah selesai kitab tersebut beliau karang ataupun tidak. Ala kulli hal, maksudnya juhud demi juhud demi juhud dicurahkan ke atas kitab Ihya Ulumuddin. Untuk apa? Untuk supaya kitab itu boleh dinikmati oleh umat Islam tanpa rasa takut dan risau. Faham tuan-tuan dan puan-puan, ya?
Dan banyak kitab-kitab lain yang sebenarnya telah ditakhrijkan. Dan inilah yang kita sedang harapkan daripada alim ulama, para ustaz-ustaz untuk berkhidmat kepada kitab-kitab tasawuf yang kononnya ditohmah, dikatakan banyak hadis palsu dalam tu. Maka kena ada ya para alim ulama, ustaz-ustaz, para masyayikh, yang mereka kena takhrijkanlah kitab-kitab tu. Takhrijkan hadis-hadis dalam kitab tersebut. Saya cerita ni sebagai munasabah untuk cerita tentang kitab tentang Syed Abdul Aziz Al-Ghumari. Di antara juhud besar Syed Abdul Aziz Al-Ghumari di dalam khidmat kepada kitab tasawuf adalah beliau mentakhrijkan hadis-hadis dalam beberapa kitab tasawuf. Kitab itu, kitab tasawuf itu masyhur. Dan mungkin dalam tu banyak hadis-hadis. Tapi sebelum beliau tak ada ulama yang khidmat untuk takhrij hadis tersebut, beliau yang takhrijkan. Di antaranya, satu kitab yang telah pun dicetak, beliau mentakhrijkan hadis-hadis yang terdapat dalam kitab At-Ta'aruf. At-Ta'aruf di madhab ahli tasawuf, karangan Imamul Kalabazi. Betul macam tu tajuk dia. Kitab At-Ta'aruf bi madhahib, bukan. Kitab At-Ta'aruf li madhab ulama tasawuf, macam tu lah. Imam Al-Kalabazi. Satu kitab yang cukup masyhur. Dan dia dah, kitab ini adalah salah satu dustur di dalam ilmu tasawuf di kalangan ulama mutaqaddimin. Jadi kitab ini ditakhrijkan hadis-hadisnya oleh Syed Abdul Aziz Al-Ghumari. Jadi kita baca kitab tu, kita dah tak risau dah. Kalau ada orang kata, kita tasawuf ni banyak kita hadis palsu, kita tunjuk, ni mana ada hadis palsu ni? Semua dah settle, telah dikhidmat, telah ditakhrijkan. Kedua, salah satu kitab yang beliau khidmat juga, beliau takhrijkan hadis-hadisnya adalah ni, hadis kitab Iqadul Himam. Syarhi Kitabil Hikam. Sahabat-sahabat di sini, ustaz-ustaz, masya-Allah tabarakallah, ramai adalah tenaga-tenaga pengajar, asatizah yang banyak berdakwah. Pasti tahu tentang kitab Hikam Ibnu Athaillah Iskandari. Satu kitab yang cukup hebat. Kitab ini disyarahkan oleh ratusan ulama. Ya, kitab syarah kepada kitab Hikam bukan satu, bukan dua. Bukan 10, bukan 20, ratusan ulama yang telah mensyarahkan kitab Hikam ini. Dan salah satu syarah yang paling diterima oleh para ulama lain itu kitab Iqadul Himam bi syarhi Kitabil Hikam, karangan Al-Imam Ibnu Ajibah Al-Hasani. Jadi dalam kitab Iqadul Himam, Imam Ibnu Ajibah bila disyarah, dia banyak datangkan hadis-hadis. Beliau banyak datangkan hadis-hadis dalam kitab Iqadul Himam. Wabil munasabah ya, ada seorang ulama, saya tak ingat siapa dan masih tak jumpa lagi. Ada seorang ulama, beliau mendatangkan bagi setiap kata-kata Hikam Ibn Athaillah tu, beliau mendatangkan hadisnya. Imam Ibn Athaillah cakap macam ni kan, beliau kata ini adalah asalnya daripada hadis Nabi. Beliau datangkan hadis. Ibn Athaillah cakap macam ni, oh ini hadis dia. Ibn Athaillah cakap macam ni, oh ini hadis dia. Jadi seolah-olah keseluruhan kitab Hikam itu sebenarnya berasal daripada hadis Nabi SAW. Saya pernah terbaca tentang perkara ini, tinggal lagi siapa pengarang tu dan siapa apa kitabnya, saya tengok. Ala kulli hal, dalam kitab Iqadul Himam ini banyak disebut hadis-hadis, dan hadis-hadis tersebut telah ditakhrijkan oleh Syed Abdul Aziz bin Siddiq Al-Ghumari dalam satu kitab yang tajuk dia Raf'ul Alam Bitakhrij Ahadis Iqadul Himam bi syarhi Kitabil Hikam. Ya, ini adalah juhud-juhud mereka ni, Sadar Ghumari dan ulama-ulama hadis yang lain. Mereka nak khidmat untuk ilmu tasawuf, mereka membersihkan kitab tasawuf ini daripada tohmahan dan dakwaan bahawa dalam kitab tasawuf itu banyak hadis palsu. Tinggal lagi tuan-tuan dan puan-puan, pastilah juhud itu perlu diteruskan. Ya, mereka dah selesaikan, mereka dah curahkan juhud mereka yang hebat.
di manakah orang-orang yang nak menyambungnya? Ya, sebagai contoh di Nusantara sendiri, kita banyak hadis kita jauhi, ada kalanya dalam kita pondok kita berjumpa dengan hadis-hadis palsu. Minta maaf, saya harap sangat tak ada yang trigger, tak ada yang marah, tak ada yang merajuk. Dalam kitab pondok kita jauhi ada hadis palsu. Ya. Kita kalau mengaji kita badla matlaul badrain. Buka kita matlaul badrain mula-mula. Dalam 100 hadis yang terawal ada beberapa hadis palsu dalam tu. Kita akan tahu bila kita cuba takhrijkan hadis-hadis itu. Jadi pada saat ini kita berharap adanya juhur-juhur sumbangan para asatizah, para alim ulama untuk kita berkhidmat untuk kita kitab pondok ni. Yang kononnya orang kata kita jangan baca kitab pondok ni sebab dalam tu ada banyak hadis palsu. Kita nak jaga kitab pondok, kita nak pertahankan kitab pondok tu, kita takhrijkan hadis tersebut. Jadi orang yang bila belajar kitab pondok ni, dia tahu, okey, ini hadis palsu, ini hadis tak palsu. Dah clear, benda dah clear eh. Ini satu perkara yang perlu kita perhatikan ya, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kembali semula sekali lagi kepada juhud Syed Abdul Aziz Al-Ghumari. Ya, Syed Abdul Aziz, Masya Allah, Tabarakallah. Kitab-kitab karangan beliau ni dalam bidang hadis, kitab karangan beliau dalam bidang hadis adalah kitab yang level agak tinggi sikit. Beliau tidak buat-buat syarah-syarah untuk hadis tak? Beliau tidak ada wallahu'alam ya, hampir-hampir beliau tidak ada kitab syarah untuk matan hadis tak ada. Kitab-kitab hadis beliau semuanya sama ada takhrij hadis ataupun kitab istidrakat. Istidrak ataupun kitab membahaskan perawi-perawi tertentu. Beliau contohnya mengarang dua kitab untuk membahaskan seorang perawi saja. Beliau membahaskan seorang perawi yang bernama Harith Al-A'war. Beliau tulis dua kitab mempertahankan perawi seorang tu. Jadi kitab-kitab beliau ni, kitab-kitab yang Masya Allah Tabarakallah agak terperinci. Ya. Dan beliau Syed Abdul Aziz Al-Ghumari juga mempunyai satu juhud yang kuat untuk ni sekitar hadis-hadis sekitar kitab-kitab yang mengumpulkan hadis-hadis palsu, kutubul maudhu'at. Ya, kutubul maudhu'at. Kita kalau tengok ya apa dia ulang kitab-kitab yang ulama karang menghimpunkan hadis-hadis palsu. Yang kita bisa dengar kitab Al-Mawdu'at Imam Ibn Al-Jawzi. Kemudian ada kitab Mawdu'at Imam Mulla Ali Qari Al-Masnu' Bima'arifati Hadithil Mawdu'. Kemudian ada kitab ni Al-Lala'il Masnu'ah Imam As-Suyuti. Apa lagi kitab ni? Kitab Tanzih Syari'atil Marfu'ah. Kitab Fawaidul Majmu'ah Imam Syaukani. Jadi adalah lebih kurang dalam 10, 12 kitab-kitab yang ulama karang mengumpulkan hadis-hadis maudhu'. Syed Abdul Aziz Al-Ghumari, beliau menganalisa semula hadis-hadis dalam kitab-kitab ni. Ada hadis-hadis yang ulama lain kata hadis ni maudhu', tapi beliau menyatakan, membuktikan, no, hadis ini tidak maudhu'. Ya, jadi Syed Abdul Aziz ini dipanggil mungkin istidrakat ataupun intiqadat lah ya. Beliau membuat bantahan terhadap hadis-hadis yang ada hadis yang dikatakan maudhu' tapi tak maudhu', ataupun ada hadis yang hadis tu maudhu' tapi tak ada siapa yang label hadis tu maudhu'. Beliau labelkan. Beliau mengarang lebih kurang 8 kitab dengan sistem yang lebih kurang sama, iaitu mengkaji semula hadis-hadis yang dikatakan sebagai maudhu'. Dalam senarai saya lebih kurang ada 7-8 kitab ya. Contohnya At-Tihani, ada satu kitab beliau yang sangat cantik tuan-tuan dan puan-puan. Kitab beliau ada satu kitab yang sangat bagus. Saya rasa semua daripada kita boleh baca. Kalau boleh baca bahasa Arab, boleh baca dah kitab.
Sangat bagus. Sangat menarik, ya. At-tihani fi taqib ala mawdu'at as-saghani. Beliau mengkaji semula hadis-hadis dalam kitab Mawdu'at as-saghani. Ada yang beliau setuju, beliau kata oh, memang hadis ini palsu. Ada yang kata no, hadis ini bukan palsu. Ataupun beliau kata ada sanad lain yang menyokong hadis ini ataupun ada sanad lain yang sama dengan hadis ini, maka tak boleh nak kata hadis ini palsu. Beliau bahaslah. Kitab Butihani, satu. Kemudian beliau ada satu kitab, beliau istidrak kepada Imam Suyuti. Tajuk kitab tu adalah Al-Jawahirul Ghawali fi Istidrak ala Lala'i. Kalau sahabat-sahabat ada kitab ni, Itijahat Hadithiyah, jilid satu, muka surat 281. Dalam kitab tu, dalam muka surat tu, Syekh Mahmud ada ulas tentang kitab tu. Al-Jawahirul Ghawali fi Ta'liqat ala Lala'i, Lala'il Masnu'ah Imam Suyuti. Ini beliau, cuba bayangkan tuan-tuan dan puan ya. Ada beberapa hadis yang Imam Suyuti kata, okey ini hadis palsu. Tapi Syed Abdul Aziz datang, beliau menyatakan, okay, hadis ini sebenarnya ada mutaba'at, ada syawahid, ada sokongan-dokongan yang menyebabkan hadis ini tak boleh dihukum sebagai palsu. Nah, ini kerja beliau. Istidrak ala dalam ilmu masnu'ah. Sahabat-sahabat sekalian, orang yang boleh buat kerja macam ni bukan calang-calang orang. Kalau hadis tu dah hukumnya palsu oleh beberapa ulama, tapi beliau boleh mendatangkan satu hujah yang kuat, satu sanad, satu riwayat yang kuat membuktikan hadis tu sebenarnya tak boleh diklaim sebagai palsu, maka orang ni masuk dia ni orang yang hebat lah. Dia dipanggil muttali', dia dah cari sana-sana, dia dah cari riwayat. So dia boleh istidrak. Ya. Syed Abdul Aziz ada 7 kitab ya dalam bab macam ni. Jadi kan. Syed Abdul Aziz pernah menghuraikan juga dalam salah satu kitab beliau ni bagaimana beliau mula untuk berkecimpung dalam bidang hadis sehingga peringkat beliau sampai kepada satu level yang begitu hebat. Beliau ada cerita beliau ni masa beliau tengah kecil, masa beliau masih muda mungkin 5-6 tahun. Mungkin umur dia 5-6 tahun atau 7-8 tahun macam tu. Ayah beliau iaitu Syed Muhammad bin Siddiq memberikan kepada beliau kitab Lala'il Masnu'ah fil Ahadithil Mawdu'ah karangan Imam Suyuti. Ayah dia bagi buku tu kepada anak dia yang umur 7 tahun atau 8 tahun. Budak-budak kecil kan. Kau bagi tengoklah ya, kalau kita ni kan anak kita 7-8 tahun ni kita bagi apa ya? Kita bagi permainan kan, toys. Syed Muhammad bagi kitab Lala'il Masnu'ah untuk budak umur 7-8 tahun. Kemudian ketika bagi itu, beliau menyatakan ni, beliau sebut ni. وقد كان والدي يوصيني بقراءته والوقوف على مطالعته. Maksudnya ayah beliau bagi kitab tu dekat Syed Abdul Aziz ketika umur tu 7 atau 8 tahun, lalu menyatakan simpan buku ini dan nanti bacalah buku ini bila kamu boleh baca, kerana buku ini adalah futuh kepada ramai dalam bidang hadis. Maksudnya ramai dapat futuh dalam ilmu hadis ini melalui kitab Lala'il Masnu'ah Imam Suyuti. Jadi Syed Abdul Aziz ambil buku tu disimpan. Umur 7 tahun. Macam mana nak? Macam mana nak baca kitab Lala'il Masnu'ah? Dia simpan. Sampailah bila dia Syed Abdul Aziz pergi ke Mesir. Sampai di Mesir, beliau nak belajar ilmu hadis. Beliau beli kitab Lala'il Masnu'ah di Mesir. Beliau kaji kitab Lala'il Masnu'ah. Dan beliau sebut ya, ada diperincikan macam mana beliau kaji, macam mana beliau research kitab Lala'il Masnu'ah ini sampai peringkat beliau betul-betul boleh tamakkun dalam bidang hadis. Lalu menyatakan, benarlah firasat ataupun kata-kata ayahanda saya,
saya sendiri mendapat futuh dalam bidang hadis melalui kitab Imam Suyuti dalam ilmu masnu'. Ayah dia dah pesan daripada umur 7 tahun lagi. Ya, masya-Allah tabarakallah. Jadi melalui kitab Lala Ilmu Masnu'ah Syed Abdul Aziz cuba mendalami, menekuni ilmu hadis sampai peringkat beliau menjadi seorang yang cukup hebat. Sahabat-sahabat masa pun dah datang banyak. Saya nak kongsikan sahaja pandangan beberapa orang ulama hadis ni. Ada beberapa orang ulama hadis yang saya jumpa, mereka menyatakan kami telah membaca kitab-kitab Syed Abdul Aziz. Lalu kami membuat konklusi sebenarnya Syed Abdul Aziz lebih hebat lagi ilmu hadis beliau, lebih hebat lagi daripada Syed Abdullah Ghumari. Kita biasa dengar Syed Abdullah Ghumari hebat. Memang hebat, memang hebat lah. Syed Abdullah Ghumari 10,000 hadis dalam kepala dia. Tapi adik beliau Syed Abdul Aziz tu lebih lagi daripada itu. Ini saya dengar daripada seorang ulama daripada Bahrain. Nama dia Syekh Ahmad Nu'aimi. Syekh Ahmad Nu'aimi. Seorang ulama besar di Bahrain. Lama beliau sohbat dengan Syed Abdullah Ghumari dan Syed Abdul Aziz Ghumari. Beliau kata, saya dah kaji, saya kata Syed Abdul Aziz sebenarnya lebih lagi daripada Syed Abdullah. Syed Abdullah tu dah cukup hebat dah. Ini Syed Abdul Aziz tu lebih hebat lagi. Sampai peringkat boleh istidrak. Jadi sahabat-sahabat yang dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala, saya tidaklah bercadang untuk membahaskan satu-satu kitab-kitab ni ya, dalam kitab Ittijahat Hadisiyah Syekh Mahmud. Syekh Mahmud menghurai dan mengkaji tentang satu per satu kitab. Contohnya bab Syed Abdul Aziz. Syekh Mahmud bawa 2-3 kitab lalu Syekh Mahmud kaji. Ya kan? Kita nak kaji macam tu, benda tu menjadi agak sangat terperinci sangat. Sebab dia akan bermain dengan akwal jarh wa ta'dil, tarjih baina akwal jarh wa ta'dil, masalah ilal hadith. Ya. Jadi kalau saya nak bentang macam mana metodologi mereka dalam kitab-kitab mereka, benda tu pergi agak detail sangat. Ya, yang mungkin tidak ramai yang mungkin tidak ramai yang seronok lah mungkin ya, sebab benda tu jadi detail. Jadi saya ingat saya bentangkan sedikit sebanyak secara kasar, secara umum tentang tokoh-tokoh tadi, tentang Syekh Muhammad Al-Hujuji, tentang Syed Muhammad bin Ja'far Kitani, dan sekilas lalu sahaja tentang Syed Ahmad Al-Ghumari, Syed Abdullah Al-Ghumari, Syed Abdul Aziz Al-Ghumari. Ya, setiap seorang tokoh ni memerlukan masa 2 jam untuk kita bentang tentang mereka, tentang kitab-kitab mereka, tentang metod mereka dalam kitab-kitab mereka. Tinggal lagi apa yang kita bentang tadi mungkin sebagai, kata orang, memberi gambaran lah, memberi tasawur sahaja tentang bahawasanya ramai jugalah sebenarnya ulama-ulama hadis yang mereka itu berasal daripada manhaj ahli tasawuf. Dan sesungguhnya mereka telah berkhidmat untuk ilmu tasawuf itu dengan khidmat yang sangat hebat, dengan cara mentakhrijkan hadis-hadis di dalam kitab-kitab tasawuf tersebut seperti yang kita bagi contoh tadi. Ya, Syed Ghumari banyak mentakhrijkan kitab-kitab tasawuf. Syed Ahmad Al-Ghumari ada mentakhrijkan hadis-hadis dalam kitab Awariful Ma'arif karangan Imam Suhrawardi. Syed Ahmad Al-Ghumari pernah membuat mustakhraj, ada kitab hadis Syama'il Muhammadiyah. Masya-Allah. Syed Ahmad Al-Ghumari pernah mengarang satu kitab, tajuk dia Al-Iktifa' bi Takhrij Ahadits Syifa' karangan Imam Qadhi Iyadh. Sahabat-sahabat, kitab Al-Iktifa' karangan Syed Ahmad itu adalah kitab takhrij bagi hadis-hadis syifa' yang paling detail yang pernah dikarang. Hadis-hadis dalam kitab Syifa' Qadhi Iyadh pernah ditakhrijkan oleh beberapa orang ulama, di antaranya adalah Imam Suyuti dalam kitab beliau Manahilus Safa bi Takhrij Ahadits Syifa'. Tapi kitab Manahilus Safa takhrij dia sangat simple dan ringkas. Sangat simple dan ringkas. Hanya setakat dia panggil Al-Azwu. Ya, Al-Azwu ni maksudnya hadis ni ada dalam kitab Abu Ya'la Musili.
Hadis ini ada dalam Musnad Darimi. Hadis ini ada dalam kita sekian. Okey, apa level hadis tu? Perawi-perawi dalam tu macam mana? Oh, itu detail punya takhrij. Jadi Imam Suyuti dalam kitab Manail Sufa, beliau buat sistem takhrij yang ringkas. Dan ada hadis-hadis yang Imam Suyuti kata la aslalahu. Said Ahmad Al-Ghumari dalam kitab Al-Iktifa, beliau takhrij yang sangat detail dan terperinci. Ya. Dan beliau tidak sempat untuk menyempurnakan kitab Al-Iktifa tu. Barulah sampai mungkin 100 hadis macam tu. Itu pun kitab tu dah tebal macam ni. Ya, kitab tu tebal macam ni. Makhtut, ya, kitab itu belum matbu' lagi. Belum pernah dicetak. Kitab tu masih dalam bentuk makhtut. Jadi kitab makhtut dah tebal macam ni. Baru membahaskan lebih kurang 100 hadis. Ya. Jadi mereka mengkhidmat, ya, berkhidmat untuk kitab-kitab tasawuf ni, masya Allah, khidmat yang cukup hebat. Jadi itulah, ya, sedikit yang saya teringin untuk berkongsi dengan sahabat-sahabat semua tentang zuhud keluarga Ghumari dan ulama-ulama lain dalam bidang tasawuf dan bidang ilmu hadis. Saya minta maaf kerana mungkin lama juga saya bercakap ni, ya, lebih kurang 1.5 jam. Saya harap adalah manfaat-manfaat yang boleh dikutip daripada sedikit perkongsian saya ini. Mudah-mudahan adalah menambah sedikit maklumat, ya, kita tentang perkembangan ilmu hadis pada kurun ini dengan cara kita mengenali tokoh-tokoh ilmuwan ini. Jadi kita kalau jumpa kitab-kitab mereka ni, kita belilah. Kalau kita jumpa pandangan-pandangan mereka dalam satu-satu hadis ni, kita bolehlah ambil, kita boleh intimalah dengan pandangan-pandangan tersebut. Saya kongsikan jugalah, ya, apa cerita dia tadi. Saya pernah berziarah ke Yaman. Saya pergi ke kota Sayun. Sampai di kota Sayun, saya ziarah seorang Habib. Saya lupa nama Habib tu. Tapi Habib itu dikatakan Habib yang paling senior di kota Sayun. Saya tak ingat nama beliau, minta maaf. Saya pergi jumpa beliau, saya tengok kibar Habib-Habib lain tengah duduk mengaji dengan beliau ni. Saya pergi jumpa Habib ni, Habib apa, ya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, saya tak ingat. Saya pergi sana, saya jumpa Habib Abdul Rahman Taha Al-Habsyi tengah mengaji dengan beliau. Sahabat-sahabat mungkin kenal siapa Habib Abdul Rahman Taha Al-Habsyi. Mudir Rubat Hautah, Rubat Habsyi di Hautah. Seorang yang sangat alim. Ya, Habib Abdul Rahman Taha Al-Habsyi seorang yang sangat alim. Beliau ni duduk mengkaji kita Tuhfatul Muhtaj. Tuhfatul Muhtaj, masail Tuhfatul Muhtaj semua telah dihadam oleh Habib Abdul Rahman Taha Al-Habsyi. Beliau sedang mengaji, sedang belajar dengan Habib seorang ni. Jadi kami pergi ziarah, alhamdulillah, nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ziarah mengenalkan diri kami daripada Mesir. Kami menyampaikan salam daripada guru kami Syekh Mahmud Syekh Mamduh. Kemudian beliau kata, oh, kamu talamin Syekh Mahmud Syekh Mamduh, ya? Ya Syekh, ya Habib. Beliau pun masuk dalam rumah. Beliau mengajar di luar rumah di bawah pokok. Aduh, masya-Allah, tabarakallah. Bentang tika. Bawah pokok. Ada bantal ke, ada sofa ke, dia sandar ke belakang. Ha, baca. Nak baca kitab apa pun baca, dia boleh ngajar. Masya-Allah, hebat. Jadi beliau berdiri masalah rumah, beliau bawa satu kitab. Ini beliau kata, ini satu kitab ni. Saya karang, dalam ni banyak hadis-hadis dan hadis tu saya dah takhrij. Saya minta kamu tolong bawa kitab ni, pergi bagi dekat Syekh Mahmud. Minta Syekh Mahmud tolong cek adakah betul atau tidak takhrij yang saya buat. Beliau pun bagi saya kitab tu. Kitab tu saya ambil, saya simpan. Kemudian dalam tengah beliau mengajar tu, beliau kata. Saya ingat lagi kata-kata beliau, ya. Beliau kata,
ahli tasawuf pada kurun ini tidak ada sandaran dalam ilmu hadis melainkan kepada keluarga Gumari dan anak murid mereka. Ini kata-kata saya tak boleh lupa sampai sekarang ya. Beliau menyatakan, Allah, ahli tasawuf pada zaman ni tidak ada sandaran dalam bidang hadis kecuali kepada Madrasah Al-Ghumari dan juga talamiz mereka yang diantaranya adalah Syekh Mahmud Zainal. Saya baru ingat nama beliau. Nama dia Habib Basri As-Saggaf. Ya, beliau, nama beliau Habib Basri As-Saggaf. Habib Basri kalau ada dalam majlis, Habib Omar akan takdimkan beliau lagi. Kalau baca doa ke apa ke, Habib Omar akan silakan Habib Basri ni. Sebab dia ulama, dia ulama yang paling, bukan paling lah, di antara ulama senior di Seikun. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, untuk itulah nak bagi tahu sebenarnya keluarga Syahadah Umari ini sangat besar juhud mereka di dalam bidang hadis. Saya terpaksa mengakui bahawasanya masa kita agak sempit dan tidak cukup untuk kita membahaskan walaupun seorang daripada keluarga Umari, petah lagi untuk membahaskan kesemua daripada mereka, daripada keluarga Umari ini. Jadi saya minta maaf di atas at-taksir, kekurangan yang ada. Mungkin saya sendiri tidak pandai untuk menyampaikan, ya. Saya minta maaf. Cuma dengan harapan itulah, ya, semoga ada manfaatlah daripada manfaat daripada perkongsian kita pada malam ini. Saya minta maaf sekali lagi, masa dah terlajak sangat. Saya serahkan kembali kepada Al-Fadhil Ustaz, apa ni, Tuan MC lah. Silakan. Tafadhal. Baik, terima kasih diucapkan kepada Ustaz Tariq atas penjelasan yang sangat mendalam mengenai muhaddis daripada aliran sufi. Biasa kita dengar, ya, bila aliran sufi ni jarang sangat terkait ataupun terintegrasi dengan hadis. Tapi kali ini kita nampak rupanya ada ahli sufi daripada yang beramal dengan amalan tasawuf, tetapi ada prinsip kuat sebagai seorang muhaddis. Maknanya tidak semuanya diterima bulat-bulat, tetapi jika ada yang perlu dikritik, jika ada yang perlu di diperbaiki, maka mereka daripada muhaddis sufi ini akan bertindak sebagai orang yang agak kritis dan bukan menerima bulat-bulat semata-mata semua amalan tasawuf. Baik Ustaz, di sini saya memberi ruang kepada dua soalan untuk mereka yang mana ingin bertanyakan soalan mengenai topik kita hari ini, iaitu aliran sufi kontemporari. Jadi dipersilakan, mungkin boleh open mic, saya buka dua soalan sahaja. Silakan. Ada soalan? Okey, jadi memandangkan tidak ada soalan untuk sesi kita malam ni, jadi saya minta Ustaz Tariq untuk menggulungkan. Oh, ada soalan, ada soalan. Sekejap, nak baca. Nak baca soalan yang pertama. Daripada Ada Hafirdaus, Assalamualaikum Ustaz, apakah reaksi ulama hadis terhadap para mursyid sufi atau muhaddis sendiri yang menjadikan aurat askar yang diperolehi daripada mimpi sebagai riadah dalam tadikat mereka, yakni sejauh mana penerimaan hadis terhadap mimpi-mimpi para sufi? Yang ini selalulah isu-isu ini terkubur bangkit, terkubur bangkit. Jadi kita dahulukan soalan daripada Ada Hafirdaus untuk Ustaz Tariq jawab, dan kemudian kita akan pergi kepada soalan Zul Faidi, insyaAllah. Silakan Ustaz. Baik, terima kasih sahabat yang bertanyakan soalan. Kalau ikut pemerhatian saya, satu soalan tu sebenarnya ada dua soalan di situ, dan dua-dua soalan yang sangat penting. Soalan pertama tentang aurat azkar riyadhah yang diterima daripada mursyid, sama ada daripada mimpi ke tak mimpi ke, yang penting aurat azkar yang dapat daripada para masyayikh, mursyid, murabbi,
sahibul tariqah dan sebagainya. Itu tuan-tuan dan puan-puan mudah saja. Dan saya minta maaf jugalah kalau sekiranya ada yang tidak bersetuju dengan pandangan saya. Jawapan saya macam ni. Mana-mana amalan, zikar, aurat, apapun amalan yang datang daripada masyayikh, pada ulama' dan sebagainya, kita boleh amalkan di atas peluasan konsep. Kan? Kita sedia maklumlah, ya, amalan ni doa ke zikir ke, ada yang warid, ada yang tidak warid. Yang warid tu daripada Nabi SAW, yang tidak warid daripada selain Nabi. Okey, jelas. Pandangan saya, apa-apa yang warid itu mestilah didahulukan dan lebih afdal kedudukannya daripada segala yang tidak warid daripada Nabi. Apapun zikir, aurat, ahzab, azkar yang datang daripada para mursyid, dengan apa cara sekalipun, dengan mimpi atau tak mimpi, dengan riadah atau tidak riadah, mujarrabat ke apa pun sekalipun, jangan sesekali samakan, apatah lagi lebihkan daripada apa yang telah waris daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan, ini dipanggil, kita ni ahli sufi ni sebenarnya dipanggil asari. Ahli sufi ni sebab kecintaan mereka terhadap Nabi dah sangat mendalam sangat. Maka selayak bagi seorang sufi itu tidak mendahulukan apa pun lebih daripada apa yang mereka dapat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Minta maaf nak sebut. Adakalanya kita tengok setengah-setengah orang bila dia habis sembahyang, contoh ya, bila dia habis sembahyang, dia tidak membaca wirid sembahyang yang warid daripada Nabi. Tapi dia baca contohnya apa? Contohnya selawat azimiyah, istighfar kabir dan lain-lain lah, amalan-amalan tarekat. Of course lah, kita bukan wahabi, kita nak kata benda tu bid'ah masuk neraka. Of course tidak. Bacalah, tak apalah, tak ada masalah. Tetap insyaAllah dapat pahala. Ada dia punya keberkatan amalan-amalan tersebut. Tapi selayaknya apa yang Nabi dah mengajar kita tu, itu mesti lebih didahulukan daripada apa yang datang daripada selain Nabi. Itu je. Apa yang sabit dengan riwayat-riwayat, zikir-zikir, doa-doa, amalan-amalan yang Nabi dah tinggalkan untuk kita, lebih patut didahulukan berbanding amalan-amalan lain. Amalan-amalan tarekat, zikir-zikir dan sebagainya. Dengan catatan yang cukup keras, bukanlah kita kata jangan buat zikir-zikir tarekat tu. Tinggal lagi, mesti dibezakan. Kita mungkin agak terkilan tengok setengah orang tarekat. Bila bab zikir tarekat dia tu sangat bersemangat, tak boleh tinggal. Kalau dia tinggal zikir dia satu hari, tak boleh dapat bencana contohnya, kan? Bala bencana daripada langit. Tapi apa yang Nabi tinggal, Nabi suruh baca, Nabi suruh kita doa, Nabi suruh baca zikir, Nabi tu tidak mendapat perhatian yang serius daripada sebahagian orang. Of course benda ni tidak pergi kepada semua orang, segelintir kecil lah. Jadi untuk tentang zikir dan aurat tadi, mudah saja. Apa yang datang daripada Nabi, pastinya kedudukan dia lebih tinggi daripada apa yang tidak datang daripada Nabi. Kalau kita bahaskan apakah selawat yang paling afdal, selawat paling afdal adalah selawat yang Nabi dah ajar. Itu paling afdal. Adakah bermakna selawat-selawat ulama-ulama lain tak boleh baca? Silakan baca. Selawat Imam Badawi, sila baca. Selawat-selawat ni sila baca, tak ada masalah. Tapi selawat yang Nabi dah ajar, itulah paling afdal sekali. Okay, itu nombor satu ya. Nombor dua, tentang masalah mimpi. Masalah mimpi ni susah juga kita nak kupas dengan waktu yang ringkas. Satu saja. Saya nak tengok balik soalan tadi. Sorry. Ini sejauh penerimaan muhaddis terhadap mimpi para sufi. Yang ini saya pernah bertanya dan merujuk kepada beberapa orang. Pertama, kita kena faham tidak boleh mensahihkan satu hadis ataupun mendhaifkan dengan satu hadis dengan cara mimpi. Ini benda yang cukup jelas. Tuan-tuan dan puan-puan,
kita ada disiplin macam mana nak sahih, macam mana nak bagi dhaif. Lima kriteria dia. Ya, apa kriteria untuk hadis ni? Lima saja. Ittisalul sanad, ruwatul adl, wadhabt, wa adam syudud, wal illah. Jadi sahih ke, hasan ke, dhaif ke, maudhu' ke, semua berlegar di atas lima ni sahaja. Tidak ada satu kaedah yang lain kita boleh guna untuk kita mendhaifkan satu hadis sahih ataupun mensahihkan satu hadis yang dhaif. Mimpi bukan satu kaedah untuk mensahih mentadhaifkan hadis. Tinggal lagi perkara ini ada perbincangan dia lah. Ya, sebahagian ulama kata kalau sahibul manam, sahibul ru'ya itu sendiri, dia bermimpi bahawa bertemu dengan Nabi SAW, Nabi kata hadis ini sebenarnya sahih walaupun orang lain kata palsu. Maka macam mana keadaan dia? Mimpi dia ni boleh berfungsi untuk diri dia seorang sahaja. Dia tidak boleh sama sekali mengilzamkan kepada orang lain untuk menerima satu-satu hadis yang disahihkan melalui mimpi. Sama juga dia tak boleh mengilzamkan orang lain untuk menolak satu hadis yang didhaifkan secara mimpi. Jadi tashih wa ta'if melalui mimpi, dia bukan satu kayu ukur untuk kita menetapkan kedudukan hadis. Ya, panjang lagi yang ulama kata boleh, hanya sekadar alal istiqnas. Buat penyedap hati boleh. Mimpi hadis tu memang sahih, Nabi kata sahih. Okey. Kita sedap hati sebab memang Nabi sendiri yang kata hadis tu sahih, contohnya kan. Perkara ni tuan-tuan dan puan-puan, mimpi ni kena kaji melalui turas, pandangan Imam Ibn Hajar apa semua banyak. Jadi kita pun jawapan yang paling singkat kita boleh bagi adalah, pertama, mimpi bukan satu kaedah untuk menolak ataupun menerima hadis, ya. Wallahu a'lam. Minta maaf di atas jawapan yang takut tak clear. Okey. Soalan seterusnya ustaz, apa pandangan Madrasah Al-Ghumari terhadap Ibn Arabi ustaz? Wah, masya-Allah tabarakallah. Jawapannya macam ni lah. Yalah, takkan saya nak menipu pula ke tak? Saya pernah mendengar daripada guru saya Syekh Mahmud menyatakan sesungguhnya Syed Abdul Aziz Al-Ghumari, beliau itu mughram dengan Syekhul Akbar Ibn Arabi. Mughram tu istilah dia, beliau telah tenggelam dalam lautan Imam Ibn Arabi. Dan saya pernah dengar juga daripada guru saya Syekh Mahmud bahawasanya Syed Ahmad Ghumari dan Syed Abdul Aziz Ghumari, mereka bertauhid melalui akidah tauhid Imam Ibn Arabi. Ya? Maksudnya Imam Ibn Arabi itu seolah-olah ada manhaj akidah dan tauhid beliau sendiri. Jadi keluarga Ghumari menerima habis-habisan Syekhul Akbar Ibn Arabi. Dan perkara ini tidak pelik, kerana perkara berlaku kepada sebahagian besar ulama-ulama tasawuf, ulama-ulama tarekat. Kalau kita tengok tarekat Qadiyah, Syed Ahmad bin Idris menerima Ibn Arabi, Syed Muhammad bin Ali Sanusi menerima Ibn Arabi, sebahagian besar jago-jago tasawuf tarekat semuanya menerima Ibn Arabi. Wallahu a'lam. Okey ustaz, soalan yang terakhir ustaz. Soalan daripada Zulfaidi, dia tanya, seluas mana metod tausik dimni yang digunakan oleh Syekh Mahmud? Adakah semata-mata perawi tersebut ada dalam sahih terus dianggap siqah oleh Syekh Mahmud, atau ada parameter atau mandawabik lain? Kerana ada beberapa hadis yang terkait sufi dinaik taraf oleh Syekh menggunakan metod ini. Itu soalannya ustaz. Soalan terakhir. Tausik dimni ini, tuan-tuan dan puan-puan, adalah satu kaedah tidak familiar, tidak famous pada ulama sebelum zaman ni. Saya hampir-hampir boleh katakan yang menyusun secara disiplin sistem tauhid dimni orang pertamanya adalah Syekh Mahmud Syekh Mahmud. Beliau bukan orang pertama yang gunakan teori ni. Yang gunakan teori ni ramai dah. Tapi yang susunkan, yang famouskan, yang isyarkan teori ni adalah Syekh Mahmud. Di sini kita ada perbincangan yang sangat luas. Kalau kita nak rujuk, kita boleh rujuk kitab ni, kitab Al-Ihtifal. Syekh Mahmud mengarang satu kitab Rijal. Tuan-tuan dan puan-puan, antara kitab Syekh Mahmud Syekh Mahmud adalah kitab Rijal Hadis. Ya. Maksudnya satu kitab yang mungkin kita letak sebaris dengan kitab-kitab Rijal Hadis seperti Tahzibut Tahzib, Taqribut Tahzib, Al-Kashif dan sebagainya.
Kita kalau kaji balik berapa ramai ulama zaman sekarang yang mampu menghasilkan kitab Rijal Hadis, itu terlalu sedikit. Baik. Kitab Rijal Hadis, kita cuba tengok tajuknya ya, tajuk kitab tu. Al-ihtifal bi ma'rifati ar-ruwati ath-thiqat alladhina laysu fi tahzibil kamal. Maksudnya Syekh Mahmud mengumpulkan perawi thiqah yang tak ada dalam tahzibul kamal. Jadi perawi yang thiqah. Okey, macam mana Syekh Mahmud menganggap perawi itu thiqah? Ada dua cara. Sama ada perawi itu dengan tawthiq an-nassi. Ini semua orang. Maksudnya ada nas menyatakan perawi ini thiqah. Fulan ini thiqah. Fulan dhabit. Fulan ahsanun nas. Fulan awthaqun nas. Ha, ada nas menunjukkan dia itu thiqah. Dan Syekh Mahmud gunakan metod yang kedua namanya tawthiq dimni, tawthiq secara tidak langsung. Metod dia mudah je. Kalau Imam Tirmizi kata hadis ni sahih, beliau menghukumkan satu sanad ni, sanad ni Imam Tirmizi kata sanad ini sahih. Apa maksud Tirmizi kata sanad ni sahih? Kita kena tengok apa itu sahih. Sahih ni lima lah. Yang kita kata tadi, sahih ni lima ya. Ittisalul sanad, ruwatul adalatul ruwah, wadabtul ruwah, adamul syuzuz wa illah. Bila seorang ulama menghukum satu sanad itu sebagai sahih, maksud dia adalah dia nak menyatakan sanad ini sambung, sanad ini perawinya thiqah, perawinya adil, tak ada syuzuz, tak ada illah. Ini maksud. Maksud bahawa bila seorang ulama telah mentasihkan satu sanad. Sanad ya. Sahabat-sahabat juga ada perbezaan yang sangat ketara di dalam nak mensahihkan hadis dan mensahihkan sanad. Okey. Hadis yang sahih tentu sanad dia mesti kena sahih. Ada beza ya, ada beza. Okey. Jadi bila ulama kata sanad dia sahih, sanad ni sahih, sanad ni sahih. Maksudnya lima ni lah. Masa sanad tu sambung sanad, sanad tu perawi dia adil, dhabit, tak ada syuzuz, tak ada illah. Maka Syekh Mahmud ambil kaedah ni. Beliau kata, kalau seseorang ulama dah mensahihkan sanad tersebut, maksud dia, dia telah bersetuju bahawa semua perawi dalam tu adalah thiqah. Betul tak? Ini dalam mantik dia panggil lazim malzum. Mentasihkan satu sanad melazimkan bahawa perawi dalam itu mesti thiqah. Kalau perawi dalam itu tidak thiqah, maka ulama hadis tadi tidak akan mentasihkan hadis itu, sanad tersebut. Sorry. Nah, ini sudut pandang Syekh Mahmud. Mungkin ada yang tanya, ustaz, mana tahu entah-entah dia sahihkan sanad itu berdasarkan mutasyabihat wa syawahid. Itu ada penjelasan dia. Sebab itulah kita kata, kalau dia mensahihkan sanad sahaja, kalau dia sahihkan sanad, baru kita pergi bincang tentang tawthiq dimni. Ataupun tawthiq dimni, tawthiq apa semualah. Tapi kalau dia mentasihkan hadis, bukan sanad eh, dia tasihkan hadis, maka kat situ sukar untuk kita gunakan tawthiq dimni. Sebab bila dia mensahihkan satu hadis, boleh jadi digunakan mutaba'at wa syawahid. Tapi kalau dia tasihkan sanad, kat situ tasih sanad tak pakai mutaba'at syawahid. Dia ada beza lah, ya. Tasihkan sanad tak sama dengan tasihkan hadis. InsyaAllah ada rezeki nanti kita cuba huraikan lagi lah. Jadi sekarang ni secara kontemporari ni banyak kajian dah keluar. Di ni ada seorang ulama daripada Mesir nama dia Dr. Aiman Al-Hajjar mengeluarkan satu kitab kecil tentang tawthiq dimni. Boleh juga rujuk buku tu dan tengok macam mana beliau membahaskan. Dan saya rasa di peringkat master PhD dah banyak dah orang menghuraikan tawthiq dimni ni. Dan saya rasa kita ihtifal karangan Syekh Mahmud itu memainkan peranan yang sangat penting di dalam memperluaskan konsep tawthiq dimni ni. Wallahu a'lam. Ya. Okay, baik, terima kasih Ustaz Tariq atas jawapan yang sangat tuntas dan memuaskan hatilah. Tetapi itulah Ustaz, nak katanya kalau nak bahas Al-Ghumari ni sampai pukul apa? Pukul 12 pun tak cukup Ustaz, sebab
adik-beradik yang pun ada 7 masih lagi ramai, tapi insyaAllah lah kita akan ada kesempatan yang lain. Jadi sangat beruntung kepada pendengar kita hari ini, Ustaz Tariq Bahif yang sangat mendalami kajian-kajian Al-Ghumari, maka insyaAllah kita dapat istifadah dan lepas ni mungkin kita akan lebih familiar dengan nama Al-Ghumari, Syed Abdul Aziz, Syed Abdullah dan nama-nama besar yang lain. Jadi insyaAllah, terima kasih Ustaz atas bedah kitabnya malam ini. Semoga kita semua dapat istifadah dan kita akan berjumpa untuk siri yang akan datang, insyaAllah siri yang ketiga, membincangkan tentang muhaddis aliran Ahli Bait, insyaAllah. Jadi itu sahaja pada malam ini. Kita tangguhkan majlis kita dengan tasbih kafarah dan suratul asr. Jadi itu sahaja untuk malam ni. InsyaAllah siapa yang nak murojaah atau nak catat semula, lagi sejam atau dua jam kita akan upload di YouTube, YouTube Liqa Asy'ariyah. Boleh follow, subscribe dan share. Itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.